plan, that's what they call me. I promise that you'll never be lonely. Be the plan, that's what they call me. Hi, apa lah arkum, puteri video ni kesuaga tam. Inu nammale, ujo surprise video nata. Surprise nuna ni nyalle, ada enda ane jo nyal, amku kana, poy kana. Eh, ide nammale video inden ni ane dekana, ide inden ni upload je injium. Surprise enda ane tu hici nyal, nammale bade tarasinne mula kerat. Tarasinne mula kerial ane amku enda surprise nu barang betul, illa lecho. Yes. Surprise barang bade jilo. Tidak. Surprise ini dengan lah parayaan yang badiya. Namu karaya mana? Paksa parayaan badiya. Surprise. Awalnya boleh kan dua itu. Kedua ini mana orang? Di dalamnya berada tarasinnya mulati. Di tarasinnya mulati. Ini berada. Nampuru tarasinnya mulati itu bahagian ikan ada. Ini le. Ini dah kat. Tentera ini ada layer sahaja. Dengar kan orang. Nama orang itu tala pocah ni. Ah tala pocah. Ini dia kuttigalan. Prosesic. Ada ini dia kuttigalan. Alakan alakan lah. Am tolong, am tolong dorang dah. Nama orang. Nama orang itu tala pocah ni orang. Black kut. Orang karumbi, ah karumbi itu kutti kelana tu, deh dekam dili. Orangne, rende, mune, naale, anju kutti kelan tu. Orangne tar makolin de. Ini, tala pocha, ibuada dekade ke prosoikan tu. Dini mune deh, nama deh ibuada iba agatak kian prosoikirin tu. Ini deh, iyo udin deh dale, ibuada nade prosoikirin. Iprosa itu tala mari, udin anggur boi, ada ibuada, awas aidiila udin cardboard boxiran tu. Sistem, adine labor room dalamnya, nama deh tarasinnya mula pala-pala bahagian lahiran. Jadi, apa benda ini saya rasa hilal ikim, agaknya evading ini kerikim, jadi mula ke. Alangkah sulitnya. Pine, adine warna pohonnya warni orang ni, leh. Ibu dan itu, awalnya itu warni tanah orang. Ini koni warni tanah orang ni, deh dengan orang cair orang tenggan ikut mandi. Ah tenggan ni mula kuda, awalnya tanah kerangi pohon. Ada anak awalnya warna pohonnya warni. Apinnya rahavela, ambo ini tenggine mula kuda tarik kerangi pohonan, apa amma pernah, deh pohce biundum, apa tenggine mula tarik kipu pohonan dulu, nu pernah pom, urus samsin doni. Anggane, nama lu mukalle keri cekki deh pula ane, nama lu dekan deh. Bosh, penda budhi mutton daya deh, ini pelai deh. Ibaran dulu, ibare pelai deh, ibare ni pade full time, ibare deh full time, ini pade ni cuttu, ada ane re budhi mutte. Deh, nallah orang kan orang dah. Kanan meliara itu ni lah. Innale proses itu hello. Kanan meliara itu lah, entahnya alam, kurcinya sama dia kanan kanan meliara. Lagi tu, entar apa cukup telan deh? One, two, three, four. Hey, nala ni hello? Five. Five. One, two, three, four. Entah apa cukup telan, entah English lu beriya? Kitties. Kitties. Cute kitties, le. Ini le kurumba mara terendah, kurumbi gula terendah itu nama kari le. Adanya po pas cungunin kain itu nama ku cekia. Kurumba mara terendah, kurumbi gula terendah ni lagi. Deh dekam dili. Allor kan dah elem. Orang kita. Ada urusan orang kandik. Kalau tu cepat boleh ke luar negeri. Indah kicu? Malah? Cute kicu. Apo inna kana pon dah itu. Nampulah inna tu video lagi rendite. Pucuk karakter itu nampulah prosolucu. Nampulah awalnya yang lada identify jilu. Yang lada kan dapi. Di ini pada anak buat demonte persen. Ibu dia full time ini dia berdeu. Ada kerana kami. Apa pucuk kita ini? Ada pun loot atau? Siapa nama tu? Dewi beri pada kerja ni kan bawa ni dengan mulut korang tu pony insan ni jangan kalah kende. Ini mulut kerja ni dengan tanah ni yang ini aswa dengan kalau mulai ni. Indah. Apo ini nanti video terlalu ceriuri video. Nama ni video lepas diorang member. Ini ada berita walra sim itu lah material lah kering lah kalau video sim video beri tu perbincangan. Palerum, palerum itu betul ni tu boleh tu, ini baru yang nalla resgara mana ceri ceri karya ni, ada kono share iya, amal itu panggil kya,
നമ്മളത് നമ്മുടെ വീട്ടിലുണ്ടായാലും ഒരു സന്തോഷം. കാരണം കുഞ്ഞു കുട്ടികളല്ലേ, എന്തായാലും നല്ല രസമല്ലേ കാണാൻ, നല്ല വളരെ ക്യൂട്ടായിട്ടുള്ള നല്ല കുഞ്ഞു കുട്ടികൾ അഞ്ചെണ്ണം. അപ്പം എന്തായാലും അവർക്ക് വേണ്ട സംരക്ഷണം നമ്മൾ തീർച്ചയായിട്ടും കൊടുക്കും. ആ തള്ളപ്പൂച്ചയ്ക്കുള്ള ഫുഡ് കാര്യങ്ങളൊക്കെ നമ്മൾ കൊടുക്കുന്നുണ്ട്. പിന്നെ രാവിലെ പാലൊക്കെ കൊടുത്തു. അത് കണ്ടപ്പോൾ തന്നെ അമ്മയ്ക്ക് മനസ്സിലായി, അമ്മ പറഞ്ഞു അത് എന്തോ പ്രസവം കഴിഞ്ഞിട്ട് തോന്നുന്നത് അതിൻ്റെ വരുന്ന വരവ് എന്നൊക്കെ പറഞ്ഞു അമ്മേനെ പാലൊക്കെ കൊടുത്തു, സുഖമായിട്ട് പാലൊക്കെ കുടിച്ചു. അപ്പോൾ അങ്ങനെ. അപ്പോൾ എന്തായാലും വീഡിയോ ഇഷ്ടപ്പെട്ടാൽ ലൈക്ക് ചെയ്യുക, ഷെയർ ചെയ്യുക, സബ്സ്ക്രൈബ് ചെയ്യുക. ഓക്കെ, ബൈ. കിച്ചു കിച്ചു ഒരു ബൈ പറയും.